Hebat kau, Dik. Dua orang ni. Kagum no, teman. Bagaimana dua orang dapat saling melengkapi. Seorang menyanyi, seorang humming lagu Gurindam Jiwa. Lagu yang sangat syarat dengan budaya dan emosi ni. Lagu lama. Sesuatu yang sangat menariknya, seperti yang saya kata tadi, mereka berdua saling melengkapi. Tidak mahu bersaing. Ini menunjukkan satu kematangan sosial yang cukup tinggi. Walaupun mereka berdua ini hanyalah seorang budak. Jarang berlaku macam ni. Biasanya kita dalam kehidupan ini semua benda nak bersaing. Nak berlawan antara satu sama lain. Tetapi mereka berdua ni tidak seperti mana yang kita biasa tengok. Mereka berdua saling melengkapi. Seorang nyanyi, seorang lagi humming. Dan menjadikan satu paduan yang cukup kena dan menarik pada teman.